Mombasa melejon age wiru aja kan miteraina Mombasa ndang nguren mamangina yorota kono no mamangina Emily tap chumbala kwani boge yo yamune mama Emily tap chumbala kwani boge yo yamune mama yamune darling yamune sweetie aya kama kawaida kemoe Tugen glands ako their totems their totems am Tugen kichondangwang Kevin Gedon in Mombasa, Terek, join the Ganano Monterego, Terego, Billion Bank. Billion Terego, Terego. Aya Kevin, Ringo.
Merenu ibu cai. Merenu ibu cai. Doro, indah. Kau di mana? Indar. Indar. Nara so. Ya si George mon. Isu biji nanya nak kue. So ya, ye nyuri tiga I rawarum main alerin boy. Kiwat George gimie. Ah, kiwat George boy. Kiwat George ring boy. Ya, angir ibu cai. Angir ibu cai. Aiyah, kabon kau di mana? Siap kue ye. Kau nak kau Shock quick. Sotir kita ni. Soto buah nanyur jenis soto sana sana gini nabo bertabawon. Demi kasih kedua. Berbercun. Beli cun tengwang muda lah asis yang dah gurine. Kay asis, asis soto. Asis pujo pasot. Aiyah, kebas gurul gurin, picu gurin kabon. Kabon. Kabon ni? Kabon ke picu reko babus. Musa. Musa. Tiada ibu anak musa biji. Berjamunya di negara Merian. Nam jaraya agak nama ini tegang jinnya. Ah mengundi. Eh. Pokok pokok tahu mimpi biji gak sesama sama. Kebab sos, kebab kerana kita lain. Barat masa pudo galu, biji kebab sokom. Sokom biji kebab sin dah nu ya. Biji kebab sin. Kele join dengan. Yang terlihat nyata kan, guru lusi je. Betul, benar lah. Biji sokom mantan biji biji. Kele joinnya. Chepsirere. Ah ah. Ye orang je. Lusi je betul, lusi je betul. Kele Chepsirere. Chepsirere. Ah. Chepsirere ya kene ya. Hook. Sini kita macam ini le ner nene. Hook. Tio. Kebab jesu, am sumi juga kabar sih teh. Ah, kabar sih teh, kabar sih teh. Ruk itu kerja, boleh cuba talak.